Krisis bekalan ayam akan berakhir dalam beberapa minggu lagi, tetapi ia telah mendedahkan masalah struktur yang memerlukan pembaharuan jangka panjang, kata seorang pakar ekonomi. Geoffrey Williams daripada Universiti Sains dan Teknologi Malaysia berkata, walaupun larangan ekspor Malaysia mengakibatkan kekurangan ayam di Singapura, itu menjadi masalah republik itu, bukan Malaysia. Bagaimanapun, pakar ekonomi Carmelo Felito daripada Pusat Pendidikan Pasaran berkata, penternak ayam itik Malaysia mungkin kehilangan pasaran ekspor Singapura untuk selama-lamanya. Beliau berkata larangan ekspor yang berkuat kuasa 1 Jun itu akan menyingkirkan pasaran ekspor utama bagi penternak ayam itik dan beberapa pengeluar mungkin ditutup sekaligus menjejaskan bekalan ayam tempatan ekoran laporan mengenai perjanjian Singapura untuk mengimport 10 kali lebih banyak ayam sejuk dari Thailand. Felito berkata keputusan kerajaan untuk menetapkan harga siling dan melaksanakan larangan ekspor seolah-olah menjadi hukuman terhadap industri ayam itik. Manakala itu, Williams mencadangkan agar semua permit import untuk makanan dan bahan makanan haiwan dimansuhkan kerana kos dedak yang tinggi akan disalurkan kepada pelanggan.